Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini satu lagi pendedahan persoalan paling besar yang tak mampu dijawab oleh Mahathir Muhammad dan juga Muhyiddin Yassin. Sebelum kita teruskan ulasan kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Saudara, anda wajib menonton video ini kerana ianya akan membuka minda dan pemikiran anda tentang ciri-ciri kepimpinan Tun Mahathir Mohamad dan Muhyiddin yang sekarang ini menjadi perhatian ramai saudara-saudara persoalan besar kepada kita atau kepada Muhyiddin dan juga Mahathir Mohamad ialah bila sebenarnya mereka nak jumpa kerana ada pemerhati politik dan juga pengkritik politik mula mengandaikan bahawa perjumpaan Tun Mahathir Mohamad dan perjumpaan dengan Muhyiddin itu sebenarnya retorik semata-mata Mungkin kata mereka tidak akan ada perjumpaan langsung. Mereka kata sampai kiamat pun mungkin muhyiddin tidak akan berjumpa dengan mahadir muhammad dan mahadir pula hanya akan bermimpi di siang bolong. Bayangkan saja pada 31 Oktober tahun 2022 mahadir pernah menggelar muhyiddin ataupun pernah menyatakan. Um, dakwaan bahawa Muhyiddin yang pecat dia, pemimpin bersatu lain yang tak setuju langkah syiratun. Menurut Mahathir Muhammad, pengerusi Gerakan Tanah Air GTA Tun Mahathir mendakwa Tan Sri Muhyiddin Yassin yang memecatnya sebagai pengerusi bersatu dan juga beberapa pemimpin bersatu lain yang tidak setuju dengan langkah Sheraton diambil bekas Perdana Menteri itu. Mahathir berkata Muhyiddin yang juga Presiden Bersatu sangat takut kehilangan jawatan Perdana Menteri hingga menyekat Parlimen daripada bersidang dan meminta darurat diistiharkan. Katanya Muhyiddin seorang yang masih lagi bersikap angku dan hanya mahu menjadi Perdana Menteri biarpun beliau sudah jatuh dan dihina amno. Muhyiddin cuba menafikan beliau pengkhianat yang terbabit dalam langkah syaratun dan cuba mengaitkan perkara itu dengan Mahathir. Beliau memecat saya kata Mahathir dan beberapa pemimpin Bersatu lain yang tidak bersetuju dengan langkah Sheraton. Siapa yang dapat faedah daripada langkah Sheraton ini kata Mahathir? Siapa yang jadi Perdana Menteri? Itu persoalan yang dilemparkan oleh Mahathir Mohamad yang dimuat naik dalam media sosial beliau pada tarikh 22 tersebut. Beliau berkata demikian ketika menjawab kenyataan Muhyiddin mendakwa gerakan membawa keluar Bersatu daripada Pakatan Harapan PH pada 2020 dimulakan oleh Dr. Mahathir Mohamad. Muhyiddin mendakwa Dr. Mahathir membuat pusingan new di saat akhir apabila Majlis Presiden PH dalam mesurat 21 Februari tahun 2020 mengambil keputusan terus menyokong beliau sebagai Perdana Menteri katanya usaha membawa keluar bersatu itu digerakkan susulan tindakan beberapa pihak dalam PH yang mendesak Dr Mahathir berundur dari memberi bagi memberi laluan kepada Presiden PKR Datu Sri Anwar Ibrahim dilantik Perdana Menteri yang ke-8. Sebenarnya, um, Dr Mahathir berkata Uh, minggu lalu, Presiden PAS Datuk Sri Had Abdul Hadi Awang mengakui beliau yang menggerakkan langkah Sheraton bersama-sama Muhyiddin sebelum ahli parlimen Pagoh itu menjadi calon Perdana Menteri. Sebenarnya amat mudah nak pastikan siapa pengkhianat kata Mahadir. Ada satu ungkapan bahasa Latin, Cui Bono, yang bermakna siapa yang mendapat keuntungan daripada sesuatu keadaan. Siapa yang jadi Perdana Menteri? Pintu belakang atau tepuk, at, tepuk atap? Bukan saya kata Mahadir tetapi Muhyiddin Dr. Mahadir juga mendakwa Muhyiddin sebagai seorang yang tidak tahu malu Kerana sanggup meminta pengistiharan darurat Sekali lagi demi mengekalkan jawatannya Biarpun permohonannya di, uh, sebelum itu ditolak yang di Pertuan Agong Dr. Mahadir juga mendakwa Muhyiddin sebagai seorang yang tidak tahu malu Kerana sanggup meminta pengistiharan darurat sekali demi sekali lagi demi mengekalkan jawatannya biarpun permohonannya sebelum itu ditolak yang di Agong. Beliau berkata Muhyiddin juga menuduhnya bersetuju supaya pengerusi Perikatan Nasional PN itu menjadi Perdana Menteri namun tidak mendedahkan. Soalan Dr. Mahathir sama ada dia memegang jawatan itu dengan sokongan kleptokrat. Dia sanggup dia jawab sanggup dan dengan angkuh berkata dia tahu macam mana mau tangani kerana dia ada pengalaman politik lebih 40 tahun. Akhirnya Muhyiddin tersembam selepas cuma 17 bulan menjadi Perdana Menteri selepas dikhianati oleh ahli Parlimen AMNU dan Barisan Nasional BN yang sebelum itu bersama-sama mengkhianati rakyat untuk menubuhkan kerajaan pintu belakang kata Mahathir lagi. Dr Mahathir turut mendakwa Muhyiddin yang bertanggungjawab mengadakan pilihan raya negeri PRN Sabah ketika negara sedang teruk dilanda COVID-19 sehingga kes naik mendadak selepas pilihan raya itu dan membabitkan kematian ramai penduduk Malaysia. Selain itu, beliau berkata, Muhyiddin sanggup melakukan apa saja termasuk membiarkan bersatu kehilangan kuasa di beberapa negeri yang dipimpin parti itu asalkan kekal menjadi perdana menteri. Sementara itu, Dr Mahathir berkata, beliau sanggup mencadangkan kerjasama antara Parti Pejuang Tanah Air Perjuang dan GTA bersama PN pada pilihan raya ke-15 sebelum ini kerana beliau percaya selepas dijatuhkan dan dihina, Muhyiddin sudah bertaubat atau berasa berasa kesal dengan perbuatannya. Dia hianat saya, tidak mengapa. Saya sangka dia cuba tebus hianatnya kepada parti bersatu sehingga hilang beberapa negeri dan rakyat keseluruhannya dan kepada rakyat keseluruhannya. Rupanya dia tetap angkuh dan hanya mahu menjadi Perdana Menteri kata Mahathir lagi. Saudara-saudara sekalian, ini dipetik daripada berita harian bertarik Oktober 31 tahun 2022. Dengan bertajuk Muhyiddin yang pecat saya, pemimpin bersatu lain yang tak setuju langkah seraton turut dipecat. Ini pendedahan yang luar biasa yang kita nanti nantikan apabila ianya berkaitan dengan perjumpaan yang kononnya akan dibuat bersama Mahadir dan Muhyiddin. Adakah perjumpaan ini akan jadi realisasi terrealisasi dengan adanya pendedahan yang saya bacakan sebentar tadi itu? adakah benar Muhyiddin dan juga Mahathir akan sama-sama berdamai dengan pendedahan dan penghinaan yang begitu kuat terhadap Muhyiddin oleh Mahathir ini menjadi persoalan kepada saya sejauh mana Muhyiddin sanggup untuk uh, bekerjasama dengan Mahathir sekali lagi selepas dipermalukan melalui kenyataan media atau kenyataan di laman sosial beliau itu uh, Mahathir itu sejauh mana keikhlasannya anda jawab sendiri sila tinggalkan komen anda tekan butang subscribe semoga dengan pendedahan ini anda dapat melihat apa corak kepimpinan Mahathir dan Muhyiddin anda sudah boleh faham apa yang cuba saya sampaikan sebenarnya Mahathir ini corak kepimpinannya bagaimana arah kepimpinannya bagaimana begitu juga dengan Muhyiddin hanya dengan bersandarkan satu pendedahan yang telah saya bacakan tadi sekian dulu Malaysia kita punya kita juga sama-sama cintai Malaysia ku bye bye Selamat petang, salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Kelmarin kita dikejutkan dengan keputusan daripada mahkamah pilihan raya yang telah membatalkan keputusan kemenangan seorang ahli parlimen PAS di Kuala Terengganu. Akhirnya, um, keputusan dalam PRU15 itu dibatalkan atas sebab wujudnya unsur sogokan dalam pilihan raya tersebut melalui beberapa inisiatif yang insentif yang telah ditawarkan pada waktu itu. Tetapi yang menjadi perdebatan di media sosial daripada semalam sehingga pagi ini akhirnya terjawab berkaitan bagaimana pula nasib Hadi Awang Presiden PAS kerana yang kita tahu Hadi Awang pun telah pun menerima petisyen pilihan raya yang telah dipetisyenkan oleh Barisan Nasional. Jadi apa keputusannya? Ikuti terus ulasan ini. Jangan lupa share video ini tekan butang subscribe. Saudara-saudara sekalian, selepas keputusan um, PAS satu ahliam uh, kerusi Parlimen PAS telah dibatalkan keputusannya oleh Suruhanjaya Pilihan Raya ataupun Mahkamah Pilihan Raya. Maafkan saya bukan Suruhanjaya Pilihan Raya tetapi Mahkamah Pilihan Raya. Hari ini berita yang gembira untuk Hadi Awang ialah petisyen pilihan raya Barisan Nasional ditolak. Hadi kekal sebagai ahli Parlimen Marang. Ha. Mahkamah Tinggi atau Mahkamah Pilihan Raya Terengganu hari ini mengekalkan kemenangan Presiden PAS Abdul Hadi Awang sebagai Ahli Parlimen Marang pada PRU15. Hakim Hassan Abdul Ghani menolak petisyen pilihan raya difailkan calon BN Jasmina Othman pempetisyen bagi mencabar kemenangan Abdul Hadi. Dia berkata, Pempetisyen gagal membuktikan terdapat elemen rasuah mengikut akta kesalahan pilihan raya 1954 dan memerintahkan Jasmira membayar kos RM50000 kepada Abdul Hadi. Oleh itu mahkamah ini mengesahkan responden telah dipilih dengan sewajarnya sebagai ahli parlimen Marang katanya. Petisyen pilihan raya itu difailkan di Mahkamah Tinggi Kuala Terengganu pada 3 Januari lepas antara lain atas dakwaan pas menyogok pengundi dengan mengagihkan wang bantuan yang diberikan kerajaan negeri pada 15 hingga 17 November 2022 beberapa hari sebelum PRU15 melalui program I Pension, I Belia dan I Siswa. Pada PRU15 lepas, Abdul Hadi memenangi kerusi Parlimen Marang dengan majoriti 41,729 undi menewaskan Jasmira calon PH Azhar Abu Sukur dan calon pejuang Dr. Zarawi Sulong. Saudara-saudara, inilah jawapan kepada persoalan yang besar daripada anda semua sehingga ada yang menulis dalam ruangan komen dalam konten kemarin yang mengaitkan ataupun yang berkaitan dengan satu kerusi ahli uh, kerusi parlimen PAS sah bukan milik PAS lagi dan telah menjadi kosong secara otomatiknya uh, walaupun ada lagi proses yang seterusnya iaitu melalui uh, rayuan tetapi disahkan dalam mahkamah pilihan raya bahawa um kerusi yang telah dibicarakan itu disahkan dibatalkan kemenangannya dan ialah ya, akan ada uh, pilihan raya kecil yang akan diadakan tidak lama lagi. Jadi kita ucapkan tahniah kepada Abdul Hadi Awang, apapun yang anda rasa, apapun yang anda fikir tentang kemenangan ini, anda boleh tulis dalam ruangan komen nanti tinggalkan komen Anda dan tekan butang subscribe untuk mendapatkan isu-isu terkini daripada channel ini. Sekian dulu Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku. Kita jumpa lagi. Bye bye. Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Wah, ini satu keputusan di mahkamah yang paling menggemparkan Hamzah Zainuddin. Saudara-saudara sekalian Sebelum ini kita telah dikaitkan Mendengar perkaitan tentang Kes-kes uh, rasuah Dan juga kes-kes seperti LHDN, pembayaran cukai Dan sebagainya yang telah menyebut Nama bekas Menteri Keselamatan uh, Kementerian Dalam Negeri iaitu Hamzah Zainuddin Baru-baru ini digemparkan bahawa Rumah um, Hamzah Zainuddin diberitakan Telah diserbu oleh LHDN dan beberapa dokumen telah pun dirampas berkaitan dengan catatan dokumen berkaitan cukai dan aset. Tapi hari ini daripada Malaysia kini diberitakan, dilaporkan pada Mei 2024 bicara kes rasuah RM15 juta dikait bekas menteri keselamatan dalam negeri atau KDN Saudara-saudara sekalian, ini pasti menggemparkan um, Hamzah Zainuddin kerana nama beliau disebut terkait di dalam kes ini. Mahkamah Session di Kuala Lumpur hari ini menetapkan 10 hari pada Mei tahun depan untuk perbicaraan penuh seorang Datuk Seri yang didakwa atas 4 pertuduhan rasuah yang menyebut nama bekas menteri dalam negeri Hamzah Zainuddin. Hakim Roszina Ayub menetapkan tarikh perbicaraan pagi ini semasa sebutan kes terhadap ahli perniagaan Sim Cho Tian. Roszina menetapkan 6 hingga 10 Mei serta 13 hingga 17 Mei tahun depan untuk perbicaraan penuh. Dia juga telah menetapkan 21 Februari tahun depan untuk sebutan lanjut kes berkenaan. Sim berdepan satu pertuduhan meminta dan tiga pertuduhan menerima rasuah membabitkan RM15 juta yang kononnya berlaku dua tahun lalu pada 10 Mei lalu Sim mengaku tidak bersalah dan memohon untuk dibicarakan berhubung empat pertuduhan rasuah yang dituduh dilakukan antara Jun tiada tarikh tertentu disebut dan pada 30 Julai 2021 lelaki berusia 63 tahun itu dituduh melakukan kesalahan itu sebagai dorongan untuk Hamzah yang ketika itu Menteri Dalam Negeri semasa pentadbiran Perikatan Nasional untuk membantu Asia Coding Center Sendirian Berhad untuk mendapatkan sebarang projek daripada agensi di bawah kementerian berkenan. SIM dituduh meminta dan menerima rasuah daripada pengarah urusan Asia Coding Center Heb Kim Hong melalui Syed Abu Zahran Syed Ahmad tertuduh didakwa melakukan kesalahan itu di Solaris Dutamas Jalan Dutamas 1 Kuala Lumpur Pertuduhan didakwa mengikut Seksyen 16A dalam kurungan B Akta SPRM 2009 dengan Seksyen 24 dalam kurungan 1 Akta Sama memperuntukkan hukuman penjara maksimum tidak melebihi 20 tahun serta denda tidak kurang 5 kali ganda jumlah suapan atau rasuah yang terlibat atau RM10000 yang mana lebih tinggi jika tertuduh didapati bersalah dia dibenarkan diikat jamin RM 1 juta dengan seorang penjamin Dan diarahkan supaya menyerahkan pasportnya Serta melaporkan diri di ibu pejabat SPRM terdekat di Kuala Lumpur sebulan sekali Wow, terkejut saya membaca ini Ikat jamin sebanyak 1 juta Bayangkan saudara, kalau kamu lah kan Kamu ada duit ke 1 juta untuk menjamin orang yang dituduh seperti ini di mahkamah Kalau saya, saya fikir oh itu jumlah yang hampir mustahil untuk dipor oleh dalam masa beberapa hari atau beberapa minggu untuk mengikat jamin seorang yang dituduh di mahkamah tetapi ha, orang ini berjaya dijamin sedalam janyak 1 juta ringgit pada 11 Mei lalu Hamzah yang juga adalah ketua pembangkang mendakwa tindakan mengaitkan namanya dalam empat pertuduhan rasuah dalam kes tersebut adalah sebagai muslihat politik yang bertujuan untuk mencemarkan nama baiknya. Pendakwaan dikendalikan oleh Timbalan Pendakwa Raya Nur Asma Ahmad manakala SIM diwakili Peguam Low Week Look, Hana Kem dan Ki Welon. Sementara itu bernama melaporkan perbincangan kes seorang pensarah syarikat bergelar datu sri atas pertuduhan rasuah RM15 juta bagi mendapatkan projek milik agensi di bawah Kementerian Dalam Negeri KDN akan bermula Mei depan di Mahkamah Sessions di Kuala Lumpur. Hakim Rozin Ayub menetapkan perbicaraan kes membabitkan Datuk Sri Sim Chotiam berlangsung selama 10 hari. Kedua-dua pihak mempunyai masa untuk membuat sebarang permohonan berkaitan kes ini. Sebelum perbicaraan bermula, mahkamah menetapkan pengurusan kes seterusnya adalah pada 21 Februari tahun depan. Timbalan Pendakwa Raya Nur Asma Ahmad berkata pihaknya akan memanggil 20 saksi untuk memberi keterangan dan akan mengemukakan pernyataan saksi pada perbicaraan kes itu. Peguam Datuk Hisham Teh Potek yang mewakili SIM berkata pihaknya menyerahkan dua surat kepada SPRM bagi memperincikan butiran dalam pertuduhan pada 6 dan 19 Jun lepas. Bagaimanapun kami belum menerima maklum balas untuk kedua-dua surat itu. Oleh itu kami akan memfailkan dua permohonan kepada mahkamah berdasarkan Seksyen 153 dan 154 Kanun Tata Cara Jenayah kata peguam itu. Nur Asma berkata pihaknya menerima surat tersebut dan arahan yang diterima adalah mengekalkan butiran dalam pertuduhan tersebut. Pada 10 Mei lepas, SIM 53 tahun didakwa meminta suapan wang berjumlah RM15 juta daripada pengarah urusan Asia Coding Center Sedan Berhad, Hip Kim Hong melalui Syed Abu Zahran Syed Ahmad. Ia sebagai dorongan untuk seorang pegawai badan awam Datu Sri Hamzah Zainuddin yang ketiga itu Menteri Dalam Negeri membantu Asia Coding Center untuk mendapatkan apa-apa projek milik agensi di bawah KDN. SIM juga berdepan tiga lagi pertuduhan menerima bagi dirinya suatu suapan iaitu wang tunai berjumlah RM15 juta daripada individu sama HIP sebagai dorongan untuk Hamzah melakukan perkara sama. Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, hari ini saya sampaikan kepada anda satu keputusan yang di luar dugaan kita berkaitan dengan Tun Mahathir Mohamad sehingga ramai netizen menulis selamat tinggal Tun Mahathir, selamat jalan Tun Mahathir, bye bye Mahathir dan ada yang melampau lampau pula menulis al-Fatihah Mahathir. Saya ingat Mahathir Muhammad dah meninggal dunia rupa-rupanya bukan tentang meninggal dunia jauh sekali meninggal dunia. Mereka hanya menulis al-Fatihah kerana mereka mahu berdoa untuk Tun Mahathir bagi kesejahteraan beliau selain daripada itu ada yang menulis Al-Fatihah Mahadir ataupun ada yang mengatakan selamat tinggal, selamat jalan, bye-bye Mahadir, goodbye selamanya kepada Mahadir Kerana akhirnya Tun Mahadir Muhammad mengumumkan tidak akan bertanding dalam pilihan raya Ini yang paling kita setujui Saya setuju dengan tindakan Tun Mahadir Muhammad ini untuk tidak bertanding lagi dalam pilihan raya Memandangkan beliau dah terlalu tua saya tidak segan-segan lagi mengatakan bahawa Tun Mahathir Muhammad sudah terlalu tua untuk bertanding dalam pilihan raya Apalagi menjadi adun ahli Dewan Undangan Negeri maupun ahli parlimen Dengan usia sudah menjengah 98 tahun dan hampir menjangkau 100 tahun Saya tak pasti bila Tun Mahathir akan masih ada tenaga untuk kesana sini Kena kita tahu Tugas yang berhormat sama ada ahli parlimen maupun ahli Dewan Undangan Negeri <coughs> memerlukan pergerakan yang aktif perlu bergerak ke sana sini untuk melihat keadaan semasa kawasan yang mereka uh, wakili. Oleh sebab itulah seorang ahli Dewan Undangan Negeri maupun Dewan uh, Negara uh, Dewan Rakyat haruslah sihat bukan saja dari segi kematangan pemikiran tetapi juga fizikalnya. Jadi bagaimana dengan anda? Adakah anda juga mahu ucapkan selamat tinggal sayon arah kepada Tun Mahathir dan janganlah kata Al-Fatihah pula kepada Tun Mahathir apabila Tun Mahathir Muhammad mengumumkan untuk tidak bertanding pilihan raya kali ini adakah juga anda setuju dengan uh, tindakan Tun Mahathir untuk berehatlah daripada politik dan jangan lagi cuba-cuba untuk mahu uh, menjadi ahli parlimen maupun ahli Dewan Undangan Negeri. Saudara-saudara sekalian uh, hari ini Tun Dr. Mahathir Muhammad menyatakan pendiriannya untuk tidak lagi bertanding pada sebarang pilihan raya akan datang ini satu keputusan yang memang kita dah nasihatkan Tun Mahathir lama dahulu sejak PRU 15 lagi kita sudah Katakan Tun Mahathir berhentilah berpolitik Berhentilah untuk bertanding dan sebagainya Lebih baik beliau menumpukan kepada amal jariah Menjelang umur-umur yang telah di hujung uh, tanduk ini Kerana dengan usia 98 tahun Yang lebih penting bukan lagi tentang kuasa Bukan lagi tentang kepuasan dunia Tetapi untuk mengumpul amalan Untuk dibawa ke hari mati nanti uh, Itu lebih penting Persoalannya cukup sudah atau tidak yang mahu dibawa pulang oleh Tun Mahathir. Kita pun tak tahu, kita tidak hak untuk menilai perkara itu kerana hanya Tuhan yang tahu tentang perkara itu. Penghakiman hanya boleh dibuat oleh Tuhan yang Maha Esa. Saudara-saudara sekalian, bekas Perdana Menteri itu juga menjelaskan ketika ini beliau hanya memberi tumpuan kepada perjuangan proklamasi orang Melayu dan mempertahankan hak dan kaum Melayu di negara ini kalau orang Melayu ingat kita nak berjuang kerana jadi Perdana Menteri tidak bukan sebab itu kata Tun Mahathir Mohamad jadi ternyata Tun Mahathir Mohamad tidak lagi mau menjadi Perdana Menteri tetapi yang menjadi persoalan netizen dalam ruangan komen juga ialah anda atau mereka berjujuk kepada Tun Mahathir mereka kata Tun Mahathir anda sudah menjadi Perdana Menteri selama 22 tahun campur 22 bulan kenapa sekarang ini sudah menjengah 98 tahun barulah anda bersuara sungguh-sungguh sehingga sanggup mau ditangkap, disiasat dan sebagainya semata-mata kononnya untuk mempertahankan hak dan kaum Melayu di negara ini. Kenapa 22 tahun yang lepas, kenapa 22 bulan yang lepas anda tidak ber Cuang sungguh-sungguh habis-habisan seperti yang dilakukan pada waktu ini. Adakah waktu ini baru disedari atau sejak lama dahulu sudah disedari tapi tak berani buat atau bagaimana kita pun tak pasti. Terpulanglah pada anda apa komen anda. Mahathir kata saya tidak berniat nak bertanding, tetapi saya harap ada orang lain yang akan bertanding dan seluruh orang Melayu yang sayangkan negara dan bukannya sayang kepada duit tolak korupsi rasuah. Jangan kerana dapat seratus ringgit kita jual undi kata beliau dalam sidang akbar. Bekas ahli parlimen Langkawi itu menegaskan orang Melayu perlu sedar bahawa setiap undi pada mana-mana pilihan raya bakal menentukan masa depan kaum tersebut. Ini perjuangan kumpulan POM insya Allah kalau kita dapat sokongan kita akan letak cukup calon supaya boleh menjadi kerajaan kata beliau. Keterangan lanjut mengenai POM akan diberikan dengan lebih terperinci supaya Melayu sedar bahawa mereka hampir hilang negara di waktu ini dan masa hadapan. Saya tidak tahu apa yang dimaksudkan, apa contoh, apa indikator, apa peukuran. Tun Mahathir berani mengatakan bahawa uh, beliau kata akan diberikan lebih terperinci supaya orang Melayu sedar yang mereka hampir hilang negara di waktu ini dan masa hadapan. Tak tahulah apa yang dimaksudkan oleh Anu Mahathir Muhammad ini. Di mana letak yang dia katakan mereka hampir hilang negara di waktu ini dan masa hadapan pun kita tak tahu. Itulah persoalan paling besar yang perlu dijawab oleh Tun Mahathir Mohamad ialah 22 tahun menjadi perdana menteri selama begitu lamanya dan menjadi perdana menteri lagi selama 22 bulan. Kenapa proklamasi Melayu tidak diperjuangkan pada waktu itu walhal pada waktu itu beliau mempunyai kuasa yang cukup kuat. Sehinggakan Anwar Ibrahim pun tak boleh jadi perdana menteri waktu itu. Ini kan pula Nah, sekian dulu untuk kali ini. Ikuti terus ulasan selepas ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe dan share video ini. Kita jumpa lagi. Bye-bye.